atas kehadiran. Sebentar tadi saya naik bukit di sini, istri saya bilang, di Perkasa itu hotel mau jatuh sudah tahu. Selamat kita di sana. Saya bilang selamat. Kalau dia jatuh bukan ini hari, lain kali. Jadi saudara-saudara sekalian, kita masih selamat. Negeri kita masih selamat kalau kita buat sesuatu untuk menyelamatkan bangsa. Sebelum itu, saudara-saudara sekalian, saya ingin mengucapkan terima kasih, salam hormat kepada pengurus penganjur yang berjaya mengumpulkan kita pada hari ini. Terima kasih kepada pemimpin-pemimpin yang hadir, yang dari lain tempat, dan yang penting sekali atas kehadiran Anda semua daripada kawan-kawan Tionghoa di tanah ini. Beri tepukan kepada mereka. Saudara-saudara sekalian, saya akan mengulas sedikit sebanyak tentang isu-isu semasa. Terutama sekali yang telah kita sebutkan tadi. Yang penting politik pada hari ini, keadaan kita pada hari ini tidak sama dengan keadaan 20 tahun yang lalu. Selama 46 tahun sebelum 2008, selepas Singapura ditendang keluar daripada gagasan Malaysia, kedudukan kita di dalam Parlimen Malaysia, di dalam kerajaan Malaysia, hanyalah sebagai pemain siring-siring. Semua kuasa parlimen, semua kuasa kabinet, kerajaan pusat di tangan Malaya, yaitu di tangan Perisian Nasional UMNO di Semenanjung. Karena apa? Karena selama daripada tahun 65 sehingga tahun 2008, kursi parlemen sebanyak 222 kursi. 75% daripada kursi ini di Semenanjung, di tangan Barisan Nasional UMNO. 165 kursi. Lebih daripada 2/3. Kekuatan ini, kuasa ini, kedudukan inilah yang digunakan oleh BN, UMNO, dan Malaya untuk menguasai kita, mengubah kedudukan kita di dalam Malaysia, sehingga pada hari ini, saudara dan saudari sekalian, hasil daripada Sabah 95% keluar daripada negara Sabah. Bukan kita yang pungut itu hasil. Kita sebagai sebuah negeri yang merdeka, berotonomi, mengikut perjanjian Malaysia, sepatutnya kita pungut hasil. Baru kita contribute separuh daripada hasil ini kepada kerajaan pusat. Tetapi ini tidak berlaku karena kuasa Kuala Lumpur terlalu kuat, dia ambil ini hasil. Hasil pungutan cukai 22,7 bilion ringgit. Itu satu. Berarti dari segi hasil kita rugi. Oke? Kedua, daripada kekayaan minyak kita juga rugi. Karena minyak ini Sabah punya, kita punya,
Tetapi pada tahun 75, tahun 76, minyak ini diambil oleh Petronas, diambil oleh kerajaan pusat melalui Petronas dengan kadar yang tidak adil. Nah, itu kita rugi lagi. Hasil kita rugi, minyak kita rugi. Ketiga, saudara-saudara sekalian, kuasa politik juga kita rugi karena kita membenarkan UMNO masuk Sabah, rampas kuasa daripada Sabah. Sekarang UMNO melalui parti UMNO dia menguasai kita. Jadi kita lagi rugi, kehilangan kuasa otonomi kita, kuasa politik kita. Dan sekarang saudara-saudara sekalian, keempat, untuk mengekalkan kuasa ini, mereka gunakan orang-orang asing, pekerja asing sebagai pengundi tambahan untuk mengekalkan kuasa politik UMNO Barisan Nasional di Sabah. Semua ini kerugian kita. Tiada keuntungan kita. Mereka hantar pembangunan di sini, peruntukan pembangunan, tetapi pembangunan itu kalau kita lihat dari segi angka besar. Tetapi bila kita tahu daripada base dia punya pokok, sebagai contoh 2011 peruntukan pembangunan 109 bilion. Dia bagi kita 9 bilion sama Sarawak, bagi dua 4,5 bilion. Nah, itu 4,5 bilion kita bilang besar. Tapi kalau kita lihat 100 bilion Malaya pakai, baru kita tahu rupa-rupanya mereka tipu kita. 4,5 bilion bagi 5 tahun berapa saja? Tidak sampai 1 bilion 1 tahun. Kerajaan pusat, atas nama kerajaan pusat, Malaya pungut dari kita lebih daripada 22,7 bilion. Jadi dari segi ini saja kita buat kira-kira kita rugi. Rugi pokok dia, masalah kita di Sabah, kemiskinan. Dari segi pembangunan kita ketinggalan. Masalah pendatang tanpa izin tidak diselesaikan. Masa depan kita memang tidak selamat. Masa depan kita akan lebih rugi lagi kalau kita tidak buat sesuatu. Sebab itu saudara dan saudara sekalian, saya melihat politik yang ada sekarang, ada politik yang baru, di mana kita mempunyai peluang untuk dapat balik kita punya hak. Macam mana kita boleh dapat balik? Karena kedudukan kita dalam Malaysia sekarang adalah sebagai penentu, yaitu di Semenanjung Malaysia sebelum 2008 165 kursi ini sudah pecah dua, split into two, 50-50 between Barisan Nasional dan Pakatan Rakyat. That means Sabah dan Sarawak mempunyai kuasa sebagai penentu siapa yang akan berkuasa di situ. Karena Sabah dan Sarawak kalau kita kumpul masih ada 56 kursi. Di antara Pakatan Rakyat dan Barisan Nasional dia punya beza hanya 6 kursi. Ini berarti Barisan Nasional ataupun Pakatan Rakyat akan memerlukan sokongan Sabah dan Sarawak untuk mendukung kerajaan pusat. Nah, inilah kedudukan kita sekarang. Dan inilah sebab kita perlu menuntut hak kita. Kita perlu menuntut keadilan. Di mana musim inilah kita ada kuasa sebagai penentu. Kalau ini BN Pakatan Rakyat satu kali bersatu lagi, we have no more
kita kena boleh musim hadir. Oke, musim PBS inilah yang berlaku. Sebab itu puasa di sana BN Pakatan Rakyat hanya satu, like this. So dia punya puasa penuh. Dia boleh, kita punya negeri, kita punya PBS dulu dia boleh lepas puasa. Tapi today ini sudah berbeza. Oke, ini sudah berbeza. Pakatan Rakyat di sini, Barisan Nasional di sini. Sebab itu kita di Sabah dan Sarawak perlu bersatu. Bersatu, unite on the common party untuk menjadi penentu, untuk mendapat puasa. Kerana BN atau Pakatan Rakyat akan memerlukan sokongan kita. Nah, inilah sebab kita di STA, kita dalam Borneo Bersatu, United Borneo Alliance, STA, SDP, USNO. We need to get together, bersatu di dalam satu kumpulan ketiga. The third force, BN di sini, Pakatan di sini, kita di sini. Jangan kita masuk kandang Barisan Nasional karena UMNO akan kontrol kita. UMNO menjajah sana. Jangan juga kita fall into the kandang Pakatan Rakyat sekarang karena mereka akan cukup kita juga, sama juga. Sebab itu kita mesti buat puasa ketiga. Kita sebagai puasa ketiga menjadi penentu, menjadi penting untuk menyelesaikan masalah kita. Sebab itu tahun ini Perdana Menteri datang Sabah 5 kali sudah, 5 kali datang Sabah. Pakatan Rakyat pun sudah banyak kali datang Sabah kerana mau sokongan kita. Kalau kita bagi sokongan kepada BN, kita akan terus dijajah. Kalau kita bagi sokongan kepada Pakatan Rakyat, dia berganti saja. Tapi Malaya masih lagi kontrol sama kita. Dia masih mau kita punya minyak, mau kita punya kekayaan, mau itu pendatang tanpa izin supaya dia boleh berpuasa di atas Sabah. Nah, sebab itu kita di Sabah mesti bersatu to fight for our right, get back our autonomy. We work together with them as partners. Inilah asas penggabungan Malaysia dulu, partners. Partner antara Malaya dan Sabah dan Sarawak. Kita boleh kerja dengan Pakatan Rakyat sebagai partner. Partner same level tapi bukan di bawah dan dikuasai oleh mereka. Inilah asas kerjasama kita. Jadi saudara-saudara sekalian, dalam pilihan raya yang akan datang ini, we have to work together. Diorang bilang one to one. Yes, one to one is good. But it is not always the best. It's good, better than masing-masing. So, kita buat satu formula. Formula kerjasama antara parti-parti setempatan dan parti-parti Malaya. Kita kerjasama. Yaitu parti-parti Malaya di Pakatan Rakyat fokus kepada 165 kursi di Semenanjung. Sudah banyak itu kursi. Di Sabah ada 25 kursi saja.